what if I tell you I have a great idea for the company? Kita dapatkan our own panel of IDs. So siapa yang beli kita punya property and pakai kita punya in-house ID, kita bagi them a discount. I'm not sure about your idea, Aris. Yeah, I like your spirit. I give you 3 days to work on it. Yes, nama dia Sherry. Sherry baby, yeah. Besok ni free kah? Nak jumpa Jumaat. Tapi tempat tempat biasa ke? You take care. You apa? Hah? Boyfriend? So? Really boyfriend? Then? Nur Fatin dapat boyfriend today. Allah ke, hari ni hari lucky day akulah. Dah lah dapat standing ovation. Fatin pula dapat boyfriend. Siapa? Siapa ni? Stop. Dude, cakap lah. Alamak dia. Dia jumpa dekat stop mana. Dia orang yeah mana. Tinggal kat mana. Umur berapa, kerja apa. Kepuci gila. Kau mami jarum ke apa? Adalah. Kan ya, aku nak ada boyfriend. Nak tahu jugalah orang ni okey ke tak okey ke sekali. Pervert ke apa ke. Apa pun, dia baik lah, weh. I'm so in love. In love. Kau happy lah. Are you happy with him? Yeah, of course. I'm happy. Gila. Aris? Hmm? Saya Sherry. Macam pernah jumpa kau. Oh! Sherry. Ya Allah, bodohnya saya. Tak sedap. Ya, sorry. Duduk buat macam kafe sendiri. Silakan. Saya sebenarnya memang dah perasan awak. Sejak 2-3 minggu lepas, awak selalu datang sini dengan ramai perempuan yang berbeza. Tapi semuanya berakhir dengan tragedi. Sama ada awak yang tinggalkan dia atau dia yang tinggalkan awak. Ha, minggu lepas awak duduk di meja ni lah kan. Tiba-tiba perempuan tu mengamuk dan awak terus lari. Dia kejar awak macam dalam filem Hindustan. Yes. Tiba ni. Ni tiba tu Zila. Dia I panggil dia Zila dan Godzilla. Lucky number 7. Number 7. Okey. Awak ingat tak yang pakai skirt hitam pendek sangat. Mana? Ingat? Yang awak tinggalkan dia sampai dia tertidur. Awak tahu tak? Saya yang kena kejutkan dia. Nak tahu kenapa saya tinggalkan dia? Sebab mulut dia busuk. Kesian dia. Itu calon pertama. Yes, Mimi. Mimi. Lepas tu Tasha yang kedua. Lepas tu awak tumpahkan mi kari atas baju dia. Betul. Yes. Saya dia panas tu saya tolong tuangkan air lagi lah. Yes. Saya suka lah. Saya suka. Selalunya first time saya jumpa dengan yang calon-calon yang lain, saya dah agak bosan lah. Tapi awak agak menarik lah. Different sign. Looking good. Okay. Tapi kan kalau saya bagi tahu awak kenapa saya buat benda-benda semua, barulah awak akan faham. Tapi saya rasa saya takkan faham. Macam mana awak boleh bawa peanut butter awak sendiri? Lepas tu senyap-senyap awak masukkan ke dalam makanan perempuan yang nampak baik sangat. Nampak sangat awak ni memang dah tahu yang dia allergic kacang. Lepas tu awak sengaja nak kenakan dia kan? Betul tak? Sebab saya tahu dia banyak pantang larang. Tak suka. Ini tak boleh, itu tak boleh. Kasihkan dia. Peanut butter baik memang. Peanut butter saya beli mahal tau. Tapi kesian dia tahu. Awak tahu tak? Muka dia bengkak-bengkak. Saya tak tahulah nak kesian sebab tak nampak. So, saya ni calon keberapa? And apa plan awak nak kenakan saya pada hari ini? Awak yang ke-10. Tapi jangan risau, saya tak ada plan apa-apa. Betul?
serius saya tak ada plan nak kenakan awak. Sebab sekarang ni saya dah sedar dan saya betul-betul nak cari calon isteri. Sebelum ni awak cari calon apa? So mana Yasmin sekarang? Entah, kalau somewhere out there. Jadi awak ni belum putuskan lagi lah hubungan awak dengan dia? Belumlah. Kalau saya nak putus dengan dia, maknanya saya harus berjumpa dengan dia. Kalau mama saya tahu saya berjumpa dengan dia, akan kena start balik. Awak tahu tak, Haris? Tu cuma alasan saja. Sebenarnya awak memang tak ready lagi nak putuskan hubungan awak dengan dia. Sebab mungkin awak masih berharap pada dia. Maybe juga. Tapi taklah. Dari tadi pasal saya pun. Saya nak tahu lebih pasal diri awak ni, Sherry. Tak nak tahu pasal kafe ni, tapi tentang diri awak. Puan Sherry. Puan Sherry? Disebabkan awak jujur dengan saya, saya rasa saya patut berterus terang dengan awak. Saya dah kahwin.